ke konser. Sebenarnya ini persembahan eksklusif je. Saya dah terbiasa dengan konsert. Jadi malam ini suasana, semangat dan juga aura dia sama macam buat konsert. InsyaAllah. Terima kasih banyak-banyak kerana anda sudi. Dan anda yang hadir pada malam ini, andalah dermawan-dermawan untuk membantu mereka yang memerlukan. Sekali lagi selamat datang ke persembahan eksklusif Music of the Soul. Izinkan saya dulu ya untuk mengalukan kehadiran tetamu istimewa, iaitu Tuan Yang Terutama Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Rustam.